Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Jirah 1 Ramadan 3 April bersama saya Fazida Mustafa, berikut tajuk utama malam ini. Ramadan yang dirindui. Juga tragedi awal puasa, bot nelayan hangus. Setelah dua tahun terikat dengan prosedur operasi standard SOP COVID-19, akhirnya tahun ini kanak-kanak dibenarkan solat terawih di masjid. Kerinduan itu terubat pada malam pertama Ramadan semalam. Ramadan kali ini begitu dinantikan kanak-kanak. Hubungan akrab yang dibina ketika menunaikan solat terawih dan murih bersama rakan-rakan menggamit. Antara yang merindui solat sunan itu ialah kanak-kanak di Masjid Umar Abdul Aziz Kubang Pasu. Bagi jemaah ah cilik Muhammad Salahuddin Muhammad Nazir 10 tahun, sebaik sahaja bapanya memaklumkan dapat ke masjid, dia berasa teruja. Apa ada seronok nak pergi main tarawih bulan ni? Seronok. apa yang dia seronok? Sebab boleh mayang dan dan selawat. Dulu masa kita kena pergi-pergi dulu, ada Masa honok ke dok sebab kami nak Hmm, dok. Manakala Muhammad Hafiz Muhammad Rizwan, 10 tahun, bersyukur kerana dapat mengejar ganjaran pahala pada bulan mulia ini dengan solat berjemaah dan tadarus Al-Quran. Selain bulan tu habis, uh, solat berjemaah, uh, macam solat raya, solat raya dan solat ni, ya, solat ni, solat lah. Sementara itu, Imam Satu Masjid Umar Abdul Aziz Muhammad Mayudin Yusuf Bersyukur apabila saf boleh dirapatkan katanya jumlah jemaah meningkat begitu ketara namun katanya masih ada yang kekok untuk merapatkan saf memandangkan amalan tersebut telah dua tahun ditinggalkan bagi mengimarahkannya kembali pelbagai aktiviti telah diaturkan sepanjang Ramadan ini kita ada mengadakan pandemi di pengajian al-Quran anak-anak kita di masjid ni tetap diteruskan walaupun dalam bulan puasa bermula daripada jam 3 hingga jam 5 petang insya-Allah. Kita rasa berbahagialah. Ha, uh, teringat balik zaman-zaman yang kita dapat suasana yang asalnya uh, amat hebat pada malam ni. Kita rasa ramai uh, memang imarah masjid. Kita rasa suasana dulu dapat dihidupkan kembali. Syukur Alhamdulillah lah kan sebab dah dua tahun dah kita tak dah bangunan kan. Hari ni dah kita boleh Duduk dekat-dekat tu rasanya lagi orang kata apa? Lagi mengeratkan lagi lah. Kata-kata rahim kita semua tu. dan di Pahang bagi memuliakan Ramadan dengan Al-Quran, Kura Resources dengan kerjasama Mahat Tahfiz Negeri Pahang, Mahat Tahfiz Darul Fikri, Mahat Tahfiz Al Istiqamah dan Lajnah Pendidikan PAS Kawasan Indramakota, PAS Kim menganjurkan khatam Al-Quran sepanjang tarawih. Tiga masjid di Kuantan dipilih bagi menjayakan program yang julung kali diadakan di Pahang. Menurut pengarah program Dr. Filzal Zulhibri Abdul Hamid, selain mewujudkan budaya solat terawih 20 rakaat dengan hatam 30 juzuk, ia turut melatih para hufaz mengulang ayat Al-Quran dalam solat. Seramai 51 imam Al-Hafiz terlibat sepanjang program itu berlangsung. 10 malam pertama di Masjid Unipsas, disambung di Masjid Al-Hidayah dan 10 malam terakhir di Masjid Sultan Ahmad Shah UIAM. Kerana situasi yang paling mencabar untuk menghafal Al-Quran adalah ketika menjadi imam uh, solat. Ha, itu dia. Dan kita juga untuk mewujudkan satu alternatif yang baru untuk ibadah semayang terawih sebab sebelum ini ada masjid yang buat 8, ada masjid yang buat 20. Yang buat 20 pun dia tak habis uh, 30 juzuk. So kita menawarkan satu program untuk habiskan 30 juzuk. Program ini dirasmikan setiausaha Kerajaan Negeri Pahang, Datuk Seri Dr. Salehuddin Ishak semalam. Datuk Seri Dr. Salehuddin yang turut mengimami solat di Unipsas berharap program seumpama ini dapat diperluaskan ke seluruh Pahang pada masa akan datang. Sementara itu di Kelantan, solat rawih di Masjid Buloh Bandar Utama Gua Mesang, Kelantan tidak dapat diadakan malam tadi apabila masjid itu rosak akibat dipukul ribut petang semalam. Dalam kejadian 4 petang, 50 jemaah sedang bersolat dan bersedia untuk menunaikan solat asar. Pengerusi Masjid Buloh Ibrahim Mat berkata, dia menyedari struktur masjid dipukul ribut selepas dimaklumkan oleh seorang pekerja masjid pada 4.15 petang. Katanya hujan lebat dan angin kencang menyebabkan bumbung masjid itu tercabut. Memang malam ni kita dah, ter, dah, rancang, dah panggil imam seorang hafiz untuk mengujakan solat terawih di sini. Lah. Tapi oleh kerana kejadian ini telah berlaku dan elektrik pun terputus, maka untuk malam ini kita terpaksa batal. Untuk malam esok, insya Allah kita ada mensorak tergempar tengah hari esok. Kita tengoklah kalau perlu kita buat sambungan sementara sebab kita nak tutup terus pun masalah juga sebab ramai musafir-musafir yang singgah kan. Selain bumbung, kejadian itu menyebabkan kerosakan sebahagian tiang bangunan jemaah lelaki dan tempat mengambil wuduk wanita. Susulan itu, solat terawih terpaksa dibatalkan apabila kapet basah dan bekalan elektrik juga terputus. Kejadian ini merupakan kali kelima masjid tersebut dipukul ribut sejak ia dibina dan yang terbaru ia berlaku dua minggu lepas yang menyebabkan kerugian RM4,000. Kos kerosakan masjid kali ini dianggarkan bernilai RM50,000. Orang ramai yang ingin membantu bagi pembaikan masjid boleh menyalurkan ke akaun bank muamalat tertera atau hubungi wakil masjid buluh. Dalam kegelisahan penduduk Gua Musang itu, solat terawih pertama didirikan dekat Masjid Razali di bandar lama daerah tersebut. Rekabentuknya menyerupai Masjidil Haram di Mekah tentunya mengubat rindu pada tanah suci. Hasrat penduduk Gua Musang untuk menunaikan solat di Masjid Razali yang mirip Masjidil Haram Mekah tercapai apabila ia dibuka secara rasmi Jumaat lalu. Ia dapat menampung 4,000 jemaah. Masjid bernilai 34 juta ringgit yang sudah siap dua tahun lalu itu terpaksa ditangguhkan sebelum ini berikutan penularan jangkitan COVID-19 ketika itu. Dan malam semalam, solat terawih didirikan di masjid ini. Masjid ini tentunya menarik perhatian musafir dan pelancong yang melalui negeri Serambi Mekah ini. Selain ruang ibadah, masjid ini juga menjadikan ruang khusus untuk kursus haji dan umrah bagi semua yang ingin menunaikan ibadah itu setiap tahun. Tragedi awal Ramadan, empat bot nelayan musnah dalam kebakaran di jeti nelayan Sungai Endau. Tindakan pantas orang awam memotong tali sebuah bot nelayan yang terbakar berjaya menyelamatkan 20 buah bot yang lain. Bot yang terbakar masing-masing dua kelas B dan C. Komander Operasi Balai Bomba Penyelamat BBP Endau, penolong penguasa bomba Muhammad Alias Hussein berkata 32 anggota dari BBP Endau, Mersing, Kuala Rompin dan Pasukan Bomba Sukarela Endau dihantar ke lokasi kejadian. Menurut saksi, pada awalnya dia hanya melihat api dari salah sebuah bot yang berada di tengah-tengah bot yang lain orang awam kemudian bertindak memotong tali bot dan cuba mengalihkan bot yang lain. Ketika itu keadaan air surut dan bot berkenaan terdampar kira-kira 100 meter dari tebing jambatan Endau dan medan selera di situ. Pihak bomba turut berdepan kesukaran susulan kapasiti minyak diesel dan minyak hitam yang masih terdapat di dalam bot terlibat. selepas ini tradisi enak zaman berzaman alhamdulillah bertemu kembali Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP sedang menyiasat penjualan minyak petrol bersubsidi kepada kenderaan asing yang dilaporkan berlaku di Johor. Menterinya, Dato' Alexander Nantalinggi berkata beliau sudah mengarahkan bahagian penguat kuasa kementerian menjalankan siasatan serta merta. Berhubung perkara itu, susulan laporan kenderaan bernombor pendaftaran asing mengisi petrol bersubsidi selepas pembukaan sempadan negara 1 April lalu. Beliau juga mengarahkan pemantauan lebih agresif dijalankan di semua stesen minyak, terutama negeri di sempadan negara, bagi mengelak berlaku ketirisan penjualan minyak petrol bersubsidi kepada kenderaan asing. Kenyataan itu reaksi kepada kebimbangan ramai berhubung isu itu selepas viral di media sosial memaparkan gambar kenderaan dengan nombor pendaftaran Singapura mengisi minyak bersubsidi di sebuah stesen minyak dipercayai di sempadan negara. Kenderaan bernombor pendaftaran Singapura dikatakan mengisi petrol menggunakan nozzle berwarna kuning disyaki petrol RON 95 yang juga minyak bersubsidi. Beliau berkata kementerian juga mengarahkan semua KPDN HEP negeri bersempadan dengan Singapura dan Thailand supaya mempergiatkan pemantauan dan pemeriksaan serta mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak melanggar Akta Kawalan Bekalan 1961 Akta 122 dan Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1974. Sementara itu, Datuk Sri Alexander mengingatkan peniaga agar jangan ambil kesempatan menaikkan harga ketika sempadan negara dibuka. Katanya pembukaan sempadan negara adalah masa untuk merancakkan kembali ekonomi negara ini dan tidak wajar ia dimanipulasi oleh para peniaga dengan meletakkan harga sesuka hati. Sejak diumumkan pembukaan uh, sempadan ini, kita dah mohon merayu kepada peniaga supaya janganlah mengambil peluang untuk mengambil keuntungan yang tidak berpatutan maknanya suka-suka menaikkan harga ya Sebab itu adalah kesalahan Datuk Seri Alexander berkata demikian ketika mengadakan pemantauan bekalan keperluan di Kuching. Pada program yang sama, beliau melancarkan Ops Pantau 2022 serta nombor telefon aduan tambahan kementerian tersebut. Ops Pantau bertujuan mempertingkatkan penguatkuasaan dan pemantauan harga barang pada bulan Ramadan dan hari raya Aidilfitri. Ia kali kedua diadakan selepas tahun 2021 yang menyaksikan lebih 65000 premis diperiksa dan 551 kertas siasatan dibuka. Bazar Ramadan merupakan antara tumpuan orang ramai setiap petang untuk mencari juadah berbuka. Pelbagai kuih muih dan lauk pauk dijual. Namun bagaimana situasi Bazar Ramadan kali ini? Adakah keadaan tidak semeriah seperti fasa pandemik dahulu atau bagaimana? Wartawan Hanisa Hasanuddin ada laporannya. goreng ni alhamdulillah lah rasa syukur sangat. Karena kita dapat berniaga semula, dapat cari rezeki balik. Alhamdulillah pelanggan sangat ramai buat masa ni. Ah uh, alhamdulillah. Lah. Alhamdulillah. Tahun ini kami amat bersyukur kepada Allah. Uh, ada perubahan daripada sebelum ni uh, salah satu dia kekangan yang kita terima uh, SOP yang yang kita perlu ikuti peniaga juga dihadkan hanya beberapa orang dalam dalam kedai dan menyekat juga aa, proses kita punya perniagaan lah. kurang Alhamdulillah tahun ini aa, dapat peningkatan. Meskipun dihadiri ramai pengunjung, namun terdapat beberapa pegawai rela yang ditempatkan di kawasan sekitar bagi memastikan kesemua pengunjung mematuhi segala prosedur operasi standard yang telah ditetapkan kerajaan jam baru saja menunjukkan 5.30 petang. Namun saya kira-kira lebih seribu orang telah pun menghadiri bazar Ramadan di pantai dalam ini. Dan semestinya perasaan setiap pengunjung yang hadir kali ini semestinya berbeza kerana negara kita telah pun berada di dalam fasa pandemik selama dua tahun. Meskipun banyak SOP yang telah dikurangkan, namun SOP seperti menjaga penjarakan fizikal dan jika memakai pelitup muka, teruslah dipatuhi. Hanisah Saluddin, Berita Hijrah. Tradisi lebih 100 tahun bubur lambuk Masjid Kampung Baru diteruskan dengan 3,000 pek diedar setiap hari kepada orang ramai sebagai juadah berbuka puasa. Sebanyak 15 periuk besar digunakan untuk memasak bubur lambuk tersebut. Proses dan kerja memasak bubur lambuk selesai seawal jam 12.30 hari. Ketika kru berita Al-Hijrah tiba, kerja-kerja membungkus sedang siap dilakukan. Bubur lambuk masjid kampung baru yang terkenal dengan resepi turun-temurun sejak lebih 100 tahun itu akan diagihkan secara percuma kepada orang ramai selepas solat asar di kemah luar masjid. Ketua Tukang Masak Adham Abdul Manan, 62 tahun, yang mempunyai pengalaman selama lebih 10 tahun dalam menjadikan bubur lambuk berkata, lazimnya setiap tahun pihaknya akan menyediakan sebanyak 15 periuk besar bubur lambuk yang dimasak setiap hari. Namun begitu, jumlah tersebut meningkat jika mendapat permintaan tinggi. Pada tahun ini, sembilan tukang masak terlibat dalam menjadikan juadah tersebut yang bermula seawal 6.30 pagi dan dibantu 11 sukarelawan masjid untuk kerja pembungkusan dan agihan. Pak hari ini hari pertama untuk tahun lepas macam biasa sebab dia masih masih orang kata boleh, boleh bergerak lagi orang nak ambil bubur kan tinggal lagi jarak je ha, yang ni dah endemik dia orang dah dapat mungkin dia orang berani lagi lah nak datang ambil bubur tu mungkin okay. sambutan lebih meriah lagi je, tahun ni insyaAllah Menurut bekas pesara tentera itu kos bagi penyediaan makanan itu adalah sekitar RM750 sehari meliputi 15 kg beras dan bahan masakan lain termasuk 7 kg daging serta kos upah memasak katanya sebahagian daripada kos penyediaan itu diperoleh hasil sumbangan pelbagai pihak dan masjid juga ada menerima tajaan membeli barangan asas seperti beras 8,413 keluarga di kawasan terpencil semenanjung Malaysia telah menerima manfaat daripada 21 wakaf perkhidmatan air atau wakaf air setakat Mac 2022. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN, Datuk Ahmad Faizal Abdul Rahman, pihaknya akan memperluaskan projek berkenaan ke Sabah dan Sarawak terutamanya kawasan pedalaman. Kita dah buat uh, birokrasi yang amat minimal. Lah. Baik. Uh, supaya uh, lebih cepat pelaksanaannya bukan hmm. ikut eh uh, cara perolehan kerajaan dan sebagainya. Baik. Jadi insyaallah projek tu dengan dana yang kita dapat kita akan menggandakan. Hmm. Ya, menggandakan uh, lagi aktiviti-aktiviti aktiviti untuk ya. termasuk di Sabah dan Sarawak. Ya, Sebelum ni di Malaysia di Semenanjung sahaja. Semenanjur sahaja. Beliau yang ditemui di program bual bicara TV Al Hijrah Assalamualaikum sempena sambutan bulan wakaf kebangsaan bagi tahun 2022 berkata wakaf air itu adalah alternatif dan pelengkap kepada usaha kerajaan dalam menyediakan perkhidmatan air yang lebih baik kepada masyarakat. Projek berkenaan dilaksanakan Kementerian Alam Sekitar dan Air Kasa serta Yayasan Wakaf Malaysia (YWM). Dalam masa sama, pelaksanaan dari sudut pematuhan aspek-aspek syariah dikawal selia melalui jawatan kuasa penasihat syariah YWM. Bagi orang awam yang ingin menyumbang, boleh melalui potongan gaji penjawat awam atau layari laman web YWM atau salurkan secara tunai ke akaun YWM seperti yang tertera. Sanggup beratur panjang Kemerian iftar dan solat terawih berjemaah kembali dirasai di seluruh dunia apabila banyak prosedur, uh, operasi standard SOP COVID-19 dilonggarkan. Di Masjidil Haram, ribuan jemaah duduk dalam barisan panjang untuk beriftar selepas dua tahun aktiviti itu dilarang akibat pandemik COVID-19. Lokasi iftar turut diperluaskan di Masjidil Haram. Sukarelawan yang dilantik badan-badan rasmi serta pertubuhan bukan kerajaan NGO juga mengagihkan juadah berbuka puasa di perkarangan masjid selepas dua tahun aktiviti itu dilarang. Penjaga dua masjid suci itu turut memberikan lebih 2,000 permit bagi penyediaan dan pengedaran juadah berbuka puasa. Arab Saudi mula berpuasa semalam sama seperti negara teluk lain seperti Bahrain, Kuwait, Qatar dan Emiriah Arab Bersatu. Arab Saudi baru-baru ini menarik balik sekatan COVID-19 termasuklah penjarakan fizikal dan kuarantin bagi jemaah luar yang sudah divaksin. Mekah yang sebelum ini menjadi lokasi tumpuan umat Islam terpaksa menangguhkan ibadah umrah buat jemaah luar berikutan peningkatan kes COVID-19. Sementara itu di Indonesia, ribuan umat Islam solat terawih secara besar-besaran di masjid terbesar di Asia Tenggara iaitu Masjid Istiqlal di Jakarta. Kelonggaran SOP di Indonesia memberi kesempatan kepada rakyatnya untuk mengimarahkan bulan Ramadan. Bagaimanapun, jemaah masih tertakluk dengan SOP seperti memakai pelitup muka dan mengimbas aplikasi. Antara negara yang mula berpuasa hari ini ialah Maghribi, Pakistan, India dan Lubnan. tentera sekutu kerajaan Yaman dan pemberontak Houthi setuju gencatan senjata dikuatkuasakan selama dua bulan bagi menghormati Ramadan. Ia julung kali diadakan sejak 2006 dan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB berharap gencatan senjata itu bertahan lebih lama. Menurut wakil khas PBB Hans Grundberg, gencatan senjata itu dipersetujui oleh kedua-dua pihak dan ia meliputi operasi tentera darat, udara dan laut. Di bawah perjanjian itu juga 18 kapal minyak akan dibenarkan masuk ke pelabuhan Hodeidah dan dua penerbangan komersial seminggu boleh disambung semula masuk dan keluar dari sana. Harapan sama turut disuarakan rakyat agar perang saudara dapat ditamatkan kerana mereka mahukan keamanan dan dapat menjalani kehidupan seperti biasa. Kedatangan Ramadan disambut sederhana oleh rakyat Yaman memandangkan harga barang yang meningkat susulan perang di Ukraine. Rundingan gejatan senjata sebelum ini antara tentera kerajaan Yaman yang disokong Arab Saudi bersama pemberontak Houthi yang disokong Iran seringkali gagal sekaligus mencetuskan krisis kemanusiaan di negara Arab termiskin itu. Berdasarkan rekod PBB, peperangan di Yaman membunuh ratusan ribu orang selain menyebabkan jutaan penduduk hilang tempat tinggal. Sekurang-kurangnya 14 terbunuh termasuk kanak-kanak dalam insiden tanah runtuh di Rio de Janeiro. Kejadian berpunca daripada hujan lebat dan banjir kilat yang melanda wilayah itu sejak dua hari lepas. Mangsa yang maut dilapor tertimbus dalam runtuhan tanah dan ditemui dalam kejadian menyayat hati. Datuk Bandar Pareti Luciano Vidal berkata lebih 70 keluarga kehilangan tempat tinggal dan mangsa terjejas dipindahkan ke lokasi yang selamat. Beberapa individu dilaporkan turut hilang. Sementara itu, banjir lumpur menyekat jalan dan bahagian terpencil di bandar berkenaan. Seluruh kawasan kejiranan di bandar pesisir pantai yang menjadi tarikan pelancong turut terputus bekalan elektrik. Rio de Janeiro dilanda cuaca buruk sejak beberapa minggu lalu dan kejadian tanah runtuh serta banjir sering berlaku sejak Februari lalu sehingga mengorbankan kira-kira 240 orang di kawasan berbukit Petropolis takat 23 Mac lepas. Kadar hujan dijangka meningkat di rantau berkenaan dalam tempoh beberapa hari lagi dan keadaan diburukkan lagi dengan perubahan iklim. Pasar utama di Bandar Hegeisa Utara Somalia terbakar sekaligus memusnahkan ratusan kedai dan gerai yang menjadi sumber pendapatan utama rakyat. Insiden itu turut mencederakan 28 orang. Sumber rasmi memaklumkan api marak pada Jumaat petang dan berjaya dipadamkan sepenuhnya pada pagi keesokan harinya. Asap tebal dilihat berkepul-kepul di udara dan suasana kecoh memandangkan ketika itu ramai orang awam berada di lokasi kejadian. Kejadian seumpama itu pertama kali berlaku di Pusat Tumpuan Ekonomi Rakyat Somalia yang menempatkan kira-kira 2,000 kedai dan gerai. Pasukan bomba bertungkus lumus memadamkan kebakaran bagi mengelak lebih banyak gerai di jilat api. Seorang peniaga ditemui berkata dia mengalami kerugian besar kerana barang jualannya musnah 100%. Pusat ekonomi itu padat dengan gerai dan kedai di mana tiada laluan khusus yang disediakan kecuali lorong yang sempit. Presiden Somaliland Musa Bihi Abdi berkata kerajaan memperuntukkan 1 juta dolar bagi bantuan kecemasan. kerajaan menyedari keluarga Malaysia memerlukan rumah mampu milik dan melalui inisiatif satu keluarga satu rumah kerajaan persekutuan bersama-sama kerajaan negeri dan pihak pemaju perumahan swasta menyasarkan pembinaan 500,000 unit rumah yang berkualiti sepanjang tempoh Rancangan Malaysia ke-12 RMK12 Sekian berita Al-Hijrah. Jangan lupa saksikan Globe Al-Hijrah 8.45 malam ini. Ikuti berita Al-Hijrah di Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan TikTok. Serta layari alhijrahnews.com untuk lagi berita-berita pilihan eksklusif dan menarik. Saya Fazida Mustafa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat berterawih.